Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, now we are going to continue with our chapter 7, financial leverage and capital structure. Okay, what is the definition of leverage? Okay, leverage is the magnifying effect of using fixed costs on the returns to shareholders. Okay, normally returns to shareholders we indicate uh, by using earning per share. Okay, EPS. So now we are going to look at um What are the what are the effect uh, of fixed costs on the EPS on the returns to shareholders okay uh, before this at, uh, in chapter 6 we look at operational leverage which is we are going uh, we, we we look at the effect of fixed costs towards the EBIT. okay but now we are focusing on uh, returns to shareholders uh, to be specific, EPS. Okay. So there are three types of leverage. Operating leverage yang kita dah belajar in chapter six. Okay. Financial leverage. Uh, in this top, uh, in this chapter. Okay. And total leverage. Total leverage ni pun kita dah belajar sikit dalam chapter six eh. Uh, degree of tot, uh, combined leverage and degree of total leverage. Okay. DCL and DTL. Alright, so let's look at operating leverage. Okay, ni macam ulang kaji lah. Okay, operating leverage basically is the relationship between sales and earnings before interest and tax (EBIT). Still remember we measure uh, if one percent changes in sales, what happened to uh, your EBIT? How many percent changes in EBIT? Okay, we are uh, for operating leverage we focus on the relationship between sales and EBIT. Okay, and fixed costs have to be paid regardless of the level of the firm sales. Ah, uh, yang ni fixed cost ni kita, ah uh, kita kita tengok dekat yang fixed operating cost tu. Uh, contoh yang dibagi rental, okay, tax semua tu kan, okay. And then due to the existence of fixed costs, EBIT will increase or decrease at higher percentage than the increase and decrease in sales. Ah, uh, normally 1% changes in sales uh will contribute to more than 1% changes in ebit. Biasanya ebit ni dia akan um dia punya perubahan lebih daripada sales. Kalau sales drop 1% a uh, ebit akan drop more than 1%. Kalau increase uh, kalau sales increase by 1% a uh, normally ebit akan increase more than 1%. Okay. And operating leverage can be measured by degree of operating leverage doll. All right. Next second one is the uh, financial leverage. Okay, financial leverage uh, to measure the the relationship between EBIT and earnings per share. Okay, EBIT and EPS. Okay. The presence of fixed cost fund such as debt and preferred stock will result in greater percentage of changes in earnings per share than in EBIT. Okay. Fixed cost untuk financial leverage berbeza dengan operating cost a uh, uh, fixed operating cost. Kalau fixed operating cost contoh yang saya bagi last time ialah fixed, oper uh, fixed operating cost adalah uh, rental, tax, insurance premium kan? Tapi financial leverage ni fixed cost dia adalah seperti debt, preferred stock. Ini kalau kita ambil contoh company kan? Ah uh, company kalau untuk bond dengan preferred stock, remember kita belajar dalam chapter 5 untuk bond ataupun debt dan juga preferred stock company kom, uh, apa wajib ya uh, bayar fixed di uh, fees payment untuk uh, bondholder dan juga preferred shareholder okey fixed fixed payment okey kalau debt fixed uh, interest payment ataupun fixed uh, coupon payment tapi uh, untuk untuk preferred shareholders fixed dividend payment maksudnya uh, itu adalah fixed cost bagi company So ah uh, so um untuk fixed cost for financial leverage ni a uh, ianya merujuk kepada uh, debt and preferred stock Okay, so kita akan tengok a uh, bila adanya element of fixed cost seperti bond preferred stock ni changes uh, apa ni changes in EPS dia lebih tinggi daripada changes in EBIT Okay. Ni dia bagi contoh. Okay. Dia bagi contoh kat sini. bagi contoh kat sini. Interest on bond. Ataupun interest on debt. Kan. And dividend on preferred stock are fixed, are fixed financial cost. Ah, ha, ini yang saya mention tadi. Okay. And financial leverage is measured by degree of financial leverage DFL. Alright. Okay. Itu untuk financial leverage. Kita akan go through lebih details nanti. Okay, tengok total leverage. Total leverage is uh, describing the combined effect of operating and financial leverage. Sebab tu kalau you tengok formula uh, DTL dengan DCL ni ialah uh, DOL darab dengan DFL. Okay, kalau you still remember lah. So, total leverage is measured by the degree of total leverage or degree of combined leverage. Okay, itu pengenalan. Okay. Yang kita nak tengok chapter 7 ni yang utamanya ialah ni. Benda lah ni. Point of indifference. Point. Ah, ha. Untuk chapter 7 ni kerja kita ialah nak cari point. Okay. Point ni apa? Point ni it is the level of EBIT that generates the same EPS for combination of two or more methods of financing. Okay, katalah company ada dua plan. Okay, company ada plan one and plan two. So, ipi point ni, point ni kita kena cari uh, level of EBIT yang mana akan menghasilkan EPS for project ataupun plan one is equal to must be equal to EPS for plan 2. Ha. Kalau EPS plan 1 tak sama dengan EPS plan 2, itu bukan POI. Ah, ha. yang ini baru POI. Kalau sama POI, kalau bukan, kalau tak sama EPS untuk plan 1 dengan plan 2 tu, itu bukan lagi, kita tak panggil dia sebagai point of indifferent. Okay, let's look at the example lah. Okay, kita tengok next. Okay, ni adalah step. Ah, uh, okay, untuk cari point, ah uh, untuk cari point of indifference ada several step. Basically ada berapa step tu? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada tujuh step. Okay, tujuh step. Last kali you kena uh, draw chart. Okay, for this chapter. Okay, kita tengok example lah sebab kalau saya explain uh, step ni pun mungkin you tak berapa jelas. So uh, kita tengok step kita tengok kita tengok example dan kita tengok step sekali okey. So kita tengok example dulu. Okey, Saujana berhad has example 1 eh. Saujana berhad has this capital structure at present. Okey, dia bagi capital structure. Ingat lagi capital structure? Okey, capital structure yang kita belajar dalam chapter 5 tu. Okay, yang you kira weight. Untuk kira weight tu kan. Capital structure tu guna gunakan untuk kira weight. Okay, sekarang ni kita bukan nak guna weight apa semua ni. Dia dah bagi ni. Dia bagi value kan. Dia bagi capital structure in RM. Okay, kat sini dia bagi debt, preferred stock dengan common stock. Okay. Tiga benda utama ni juga. Dan tepi debt ni dia bagi coupon rate, dividend and par value for common stock. Okay, yang ni yang, yang 800 ribu ni uh, debt 800,000 ringgit preferred stock 960,000 ringgit and common stock 3,300 ya 3 million 3,300,000 ringgit. Uh, ringgit. Okay So dibagi information on this then dikatakan the expected earnings before interest and tax is 1.5 million ringgit. So ni dia bagi expected EBIT kat you. Ni expected EBIT. Okay, the company uh, plans to rise uh, to raise 2 million for future project. Okay, sekarang ni company ni dia nak dapatkan modal sebanyak 2 million. So, untuk dapatkan 2 million ni, there are two alternatives available. Okay, so dia buat dua plan. Company propose dua dua rancangan lah, dua plan untuk dapatkan 2 million ni. Okay, so plan 1. okay, plan 1, company uh, bercadang, okay, untuk bond company bercadang untuk isu 1 million uh, RM1 million bond at 10% interest. Okay. So 1 million untuk kita ambil daripada bond. So uh, company untuk plan 1 eh tengok. Plan 1 ni uh, nak isu 1 million menggunakan bond. So ada lagi berapa million? Ada lagi another 1 million kan? Sebab kita nak raise 2 million kan? Company perlukan 2 million. So 1 million daripada bond. So ada baki lagi another 1 million. So dia kata next preferred stock tengok kat plan 1 eh. Preferred stock issue 600,000 ringgit of 7% preferred stock. So uh, 600,000 ni uh, company nak dapatkan dari, uh, uh, daripada preferred stock. Okay boleh faham? So sekarang ni 1 million daripada bond, 600,000 daripada preferred stock. Jadi dah ada 1.6 million kan? Okay, so kita perlukan lagi berapa untuk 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 dapatkan 2 million. So common share, of course lah balance dia lagi 400,000 kan. So 1.6 million tambah dengan 400,000 akan jadi 2 million ringgit yang company perlukan. So uh, ini cadangan dia. So isu, untuk common share issue 400,000 of common stock at 20 ringgit per share. Ini selling price dia. And the flotation cost is 4 ringgit. Boleh. Preferred stock ni Uh, 7% ni adalah dia punya dividend rate lah. Boleh? Okay, so ini plan pertama. Okay, plan pertama untuk dapatkan 2 million. Kita tengok plan kedua pula. Plan kedua, uh, kalau kita tengok plan kedua ni hanya ada bond dengan preferred stock saja. Okay, dia bercadang untuk menggunakan dua uh, sources -source of financing saja. Okay, gunakan dua cara je. Okay, kat sini dia kata 50% of the fund obtained through 9% interest. Ha, ni selalu student terperangkap. Bila dia bagi 50% ni, dia ingat apa benda lah 50% ni. 50% ni ada orang ingatkan, dia confuse dengan 9% interest. 9% interest ni dah sah-sah lah ini adalah coupon rate. Okay, 50% ni apa dia? Dia kata 50% of the fund. Funds berapa? Funds ialah 2 million, 2 million yang you nak yang you nak kumpulkan ni ialah 2 million. Jadi 50% daripada 2 million meaning that berapa? 1 million lah kat sini. Okay, 1 million ni daripada bond untuk plan 2. Okay, lagi 50%. Maksudnya 50% 1 million daripada bond. Tinggal lagi another 50% kan? Another 50% another, another 1 million lah. Boleh faham tak? Other 50% ni another 1 million Okay, so cukup lah 2 million kan. So 1 million lagi tu nak dapatkan melalui common stock at RM25 per share. Dia bagi selling price saja. Alright. Dia dah bagi maklumat sekarang ni dia kata tax rate is 40%. Sekarang soalan pertama dia ialah cari earning per share for each plan. Plan 1 dengan plan 2. Dua-dua kena kira EPS 1, EPS 2. Macam mana nak kira? Uh, macam mana nak kira EPS? Apakah formula EPS? Okay, apakah formula EPS? Okay, kita tengok dulu. Uh, apa step? Okay, saya nak tunjuk kat you formula EPS. Ni basically ni adalah formula EPS. Okay, ni nampak ni? Uh, okay, ni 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 ni. Uh, ini adalah formula EPS ya kawan-kawan. EPS is equal to EBIT minus interest times with 1 minus tax minus preferred stock dividend divided by number of common shares. Alright. So, uh, let's look at the items in the formula. Okay, if you look at the items, EBIT, okay, EBIT ada tak dalam soalan? EBIT. Is there any EBIT given? Ada tak ibit given in the question? Ada kan ni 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 ibit ni. Ha 1.5 million ni. Ibit dia dah bagi. Okey next apa yang dia nak tengok? Okey second one dia nak interest. Kau tengok formula tu. Interest ni refer kepada interest on bond. Okey interest on bond macam mana nak kira interest on bond? Ada tak dia bagi ah uh, interest on bond? Dalam soalan ni dia tak bagi direct interest on bond tapi dia ada bagi maklumat. Dia bagi maklumat kat mana? Dia ada bagi maklumat kat sini. Ha nampak ni kat book value ni ada 8% coupon rate tu kan. So you kena cari 8% coupon rate tu berapa. Boleh? So a uh, itu maklumat macam mana nak cari 8% ni maksudnya 8% darab dengan book value 8 800,000 ni lah. Okay. So uh, that's why cara yang mudah ialah untuk you dapatkan uh, semua item-item dalam uh, formula ni ialah saya dah susun step ni sebenarnya. Step untuk memudahkan you. So before you can calculate EPS ni, you kena start dengan you kena start dengan You better start with this. You better start with step number one ni. Ha ni saya dah buat dah siap-siap ni. Ha interest on bond. Sebab saya dah tahu dah. Mula-mula sekali kena cari interest on bond. Kan ni interest on bond. Betul. Okay. That's why coupon rate darab dengan existing book value. Tadi saya dah tunjuk kan contoh tu. Okay yang kedua ialah you perlukan apa. You darab dengan one minus tax. Kita tengok formula pula. Darab one minus tax. Tax ada tak? Tax is given, isn't it? Tax given here ni. Tax is already given. Kalau perasan ni tax. Ya, ni ni tax rate ni. Okay, tax rate is given 40%. So, tak ada masalah. Cuma sekarang ni, bila dah tolak tax, kena tolak pula dengan preferred stock dividend. So, macam mana nak cari preferred stock dividend? Preferred stock dividend ni ada tak dia bagi? Dia ada bagi dividend rate. Okay, kalau you perasan ni dia, dia bagi dividend rate kat sini. 5% dividend rate. Okay, so 5% dividend rate tu you kena darab lah dengan book value dia. 960,000. Okay. 960,000. Boleh? So, bila you dah darab. Okay, you settlekan yang kedua ni. Dalam table ni. Okay. Okay. Sebab step number one, you kena uh, construct table for existing capital structure. Maksudnya, you kena kira yang capital structure given dulu dalam uh, soalan ni yang asal. Okay? Sebelum you start dengan plan one, plan two tu, you kena kira dulu yang asal. So, dia dah bagi satu-satu kan, dividend yang uh, dividend on preferred stock. So, yang ketiga, of course lah, item ketiga ialah apa? Sebab dah tengok dalam formula ni, formula, okay, yang ni dia dah kira kan, uh, Preferred stock dividend. So, yang ketiga ialah number of Common shares ni ha, number of common shares. Macam mana nak kira number of common shares? Ada dua formula nak kira number of common shares. Ha, you perhatikan betul-betul. Yang pertamanya yang ini. Value of common stock bahagi dengan par value. Ini kalau dia bagi maklumat on par value. Kalau sekiranya tak ada maklumat on par value, dia mesti bagi you selling price. Kalau dia bagi selling price, maksudnya you kena guna formula ni value of common stock bahagi dengan price ni ialah selling price minus dengan flotation cost okay? so it ada dua formula untuk kira number of common share okay? yang ni kita punya yang ketiga ni item ketiga ni number of stock tau ni dalam unit nampak ni dalam unit yang lain dalam rm ah ha? bond kita kira dia punya interest kan interest dalam rm preferred stock pun dalam rm tetapi untuk common share kita bukan nak kira dia punya value kita nak kira number of common stock nos number of stocks so number of stock ni ini formula dia ambil value of common share ambil value of common stock bagi dengan par value ataupun value of common stock bahagi dengan selling price minus flotation cost tetapi ada kalanya soalan tak bagi flotation cost. Kalau tak bagi flotation cost, you ambil je value of common stock bahagi dengan selling price. Okay? Okay, so once you dah dapat tiga-tiga ni, dah complete lah untuk you calculate the EPS. Boleh? Okay. Alright. So, you cuba you tengok soalan nombor satu tu. Kira EPS. Boleh dah kira EPS kan? Ha ni. Tengok step number no. one. Betul tak? Interest on bond Interest on bond 8% tadi kan? Interest on bond 8% tu 8% darab dengan 800000 ni Datang daripada uh, Dalam soalan tu Dia bagi 8% kupon rate kan? Uh, darab dengan book value Yang dibagi dalam soalan Book value uh, Dalam capital structure tu 800000 You akan dapat RM64,000 ringgit Okey. Yang kedua, preferred stock ni kita ambil 5%. 5% dividend rate darab dengan book value yang dibagi dalam soalan which is 960,000. So you will get lah Uh, 48,000 ringgit untuk preferred stock dividend. Okey, yang ketiga ialah number of common shares. Tadi kan ada dua formula kan? So kalau you perhatikan, okey, dalam soalan ni, untuk existing capital structure existing capital structure you kena faham eh existing capital structure is referred to this one ni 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 Ah ha, ni ditulis dah ni capital structure at present ha, ini existing capital structure dia bukan melibatkan plan 1 atau plan 2 lagi ini yang kita nak kira dulu step number 1 tu so that's why information ni yang kita pakai Okay so kalau kita tengok common stock kan dia bagi par value betul tak dia bagi par value kat sini dia bagi par value. Berapa par value dia? RM30. Nampak RM30. So, kita nak guna formula mana? Kita nak guna formula yang mana satu? Of course lah kita nak guna formula yang ada par value kan? So, kita gunakan formula yang kedua ni. So, book value dia 3.3 million bahagi dengan par value RM30. So, you will get 110,000 shares. Boleh? Ni number of stock sebab dia ada dua formula tapi since dalam existing structure dia bagi pa value dia bukan bagi selling price so you gunakan yang the second formula kat situ alright dah settle yang ini um kita tak terus kira EPS dulu sebenarnya dah boleh kira EPS tapi saya nak you um settlekan dululah maklumat-maklumat yang patut ada supaya nanti bila you nak kira tu you dah ada dah item-item figure-figure yang you nak masukkan Okay, so kita tengok dulu step number 2. Step number 2, you highlight kan? Step number 2 tak ada apa. Just nak highlightkan balik berapa amount yang company nak raise. Okay, amount yang company nak dapatkan. Ataupun um, modal yang company nak dapatkan. Dalam soalan dia bagi kan berapa? Okay, dalam soalan dia bagi berapa? Dalam soalan dia kata dia nak raise 2 million tadi. Kan? Dia nak raise 2 million. What okay. Ni eh 2 million, 2 million. Nampak 2 million. Ah, okay. So you highlightkan sahaja. Okay. You highlightkan sahaja dalam uh, step number 2. Okay. Yang ini. Okay. Okay. Once you dah highlight. ...kita go to the next step. Okay, next step. Uh, baru kita start dengan plan 1 and plan 2. Kita letakkan, uh, kita cari semua figure-figure yang kita perlukan. Maksudnya untuk kira EPS, untuk plan 1, untuk plan 2... ...kita menggunakan uh, formula yang sama. Formula EPS ni sama je. Formula EPS ialah EBIT... ...apa tadi? EBIT... Jab, <laughs> alright. Formula EPS tadi ialah EBIT minus interest, okay, times with one minus tax minus preferred stock dividend divided by number of common shares. So EPS basically kita guna formula yang sama, formula yang sama. Cuma uh, kita nak kira untuk plan one, plan two kan. So kita kena ada maklumat-maklumat on interest preferred stock dividend dan juga number of common shares. Okay of course lah uh, amount of interest and also preferred stock dividend and common stock ni number of common stock ni tak sama be between plan 1 and plan 2. Jadi kita kena kumpulkan dulu maklumat dia. So that's why okay tadi kalau kita tengok uh, second step kita highlight kan kan amount to be raised. Amount to be raised ialah 2 million kan 2 million So yang ketiga ialah You kena construct table for each alternative Ataupun for each plan Jadi ada plan 1, plan 2 Bila ada plan 1, plan 2 Okay Still melibatkan 3 item Iaitu Interest on bond Preferred stock dividend And number of common shares Cuma sekarang ni Dah ada 4 column Kalau existing Kalau you perhatikan Yang existing ni Step Number one, A tu construct table for existing capital structure. Kita hanya ada tiga kolom. Kita letakkan item iaitu uh, apakah sources of financing yang terlibat kan? Bond, uh, preference stock, common, common share. And then yang tengah-tengah tu ialah kita kira dia punya uh, apa? Uh, kita kita letak formula lah. Okey, formula untuk kira uh, the interest on bond, uh, the dividend of preference stock and also number of stock number of common stock. Tetapi untuk yang uh, step C ataupun step number three ni kita ada satu extra column iaitu column existing ni. Column existing ni basically ialah kita ambil yang kita dah kira dekat step number one ni. Kita ambil balik yang ni. Ah, yang ini. Yang kat sini kita kita bawa balik kat sini. Sebab apa? Kita nak dapatkan uh, total interest on bond, total dividend on preferred stock, total number of common shares ni kita kena tambah dengan existing. Propose, propose ni yang kita uh, yang kita kira yang berapa plan 1, plan 2 tu. Okay, itu propose. Kita tambah dengan existing. Baru kita dapat total dia. Okay, cuba tengok contoh tu balik. Soalan tu. Ha, ni, bentuk dia macam ni. step number three kan. Kita start dengan plan one. Sebab kita ada dua plan kan. Plan one. Okay, plan one nak kira interest on bond for plan one. Kita dah tahu dah existing ni. Okay, kita dah tahu dah existing berapa. Existing uh, interest on bond ialah 64,000. Ni datang daripada sini. Haa, ni. Kita bawa balik kat sini. Okay, 64,000 ringgit. So preferred stock kita ambil balik 48,000 number of common share is 110,000. Yang tu tak ada masalah. Kita ambil je yang daripada step number 1. Okey, propose ni mana datang? Propose ni yang dalam soalan tu dia bagi. Kan dalam kolom dia ada bagi ni, dia ada bagi ni maklumat ni kan. Okey, bond di plan untuk issue 1 million at 10% interest. Okay so nak tahu interest on bond for plan one, Okay, yang di propose ialah uh, 1 million kan? 1 million with 10% interest. So, 10% interest darab dengan 1 million dapat berapa? <coughs> so, 10% darab dengan 1 million. So, you akan dapat 100,000 ringgit. Boleh? Untuk dapatkan total interest on bond, 64,000 plus with 100,000. Okay, 100,000. So, you akan dapat total dia for this one is 164,000 existing existing kena tambah dengan you kena tambah dengan propose <coughs> ok existing tambah dengan propose so you akan dapat 164,000 itu untuk interest on bond sama juga case dia for preferred stock dividend preferred stock dividend apa dia bagi Preferred stock dividend nak issue 600000 Kita tengok plan 1. 600000 at RM600,000 of 7% preferred stock. So, dividend rate is 7%. Daraplah dengan 600000 Okay. Bila... Um, bila darab, ni ah, yang ni. Ah, 7,000 dah ter, tenggelam dah. 7,000 darab dengan 600,000, 600, you akan dapat. You akan dapat berapa? you akan dapat 42,000. Am I right? You akan dapat 42,000 untuk preferred preferred stock. Propose tu untuk propose. So again, you nak dapatkan total, what you have to do is you kena existing, tambah lah existing tambahan propose. Okay, 48,000 tambah dengan 42,000, you akan dapat total of 90,000 ringgit. Boleh? Okay, common shares Okay, tengok common shares You tengok common shares Untuk plan 1 Issue 400,000 of common stock At RM20 per share The flotation cost is RM4 Ah, okay Apakah uh, dia punya number of common share New common share dia Bila you nak propose ni kan Plan 1 ni kan So, again Saya padam sikit lah yang ni Supaya you nampak kan. Ah ha, ni. Yang ini kita. We are talking about this one. Ni. Kita ambil 400,000. 400,000 ni apa? Nilai yang dia bagi tu kan. Kita nak issue 400,000 common stock. Dengan selling price RM20. And flotation cost RM4 ni. Mana datang formula ni? Formula mana kita guna ni? Kita guna Formula. Yang ini kita guna formula yang ini. Jap. Okey, yang ini kita guna formula yang ni sebenarnya. Ha, kan untuk cari uh, number of common share ada dua formula kan. So kita ambil value of common share for 100,000 yang kita nak issue tu. Bahagi dengan price selling price RM20 minus dengan flotation cost RM4. So dia akan dapat 25,000 shares okay bila dapat 25000 shares jangan lupa tambah dengan existing yang kita kira dalam step number 1 tadi 110000 shares tu so 110000 shares 110000 share tu tambahkan dengan 25000 so you akan dapatlah total 135000 shares boleh okey baru settle uh, for plan 1 Okay, step number 3 juga, kita kena kira untuk plan 2 juga. Okay, plan 2 kita kena buat proses yang sama. So, untuk plan 2, kita masukkan semua existing. Existing ni kita always ambil yang first kali kita kira tadi tu. Existing structure. Okay, ni, yang ni ha, existing structure ni 64,000. Kita ambil daripada mana? Kita ambil daripada yang asal. Okay, kita ambil yang asal ambil yang asal 64,000 yang untuk preferred stock 48,000 yang 110,000 untuk common share ok so once kita dah kita masukkan dalam kolom ni kita kira yang propose je so kita tengok balik soalan ok untuk plan 2 dia propose hanya dua, iaitu bond dia hanya propose <coughs> dia hanya propose dua sahaja iaitu uh, bond dan juga common share. so, 1 million uh, 50% ni of the funds, 50% of the funds ni ialah 1 million kan tadi kan? So, 1 million obtained through debt 9% interest. 9% interest. So, 9% interest rate darab dengan 1 million. 9% interest rate darab dengan 1 million. so, you akan dapat berapa ni? Haa, ni. 9% dapat 1 million. So, you akan dapat 90 million. So, 90 million, you kena tambah dengan existing structure ni. 64,000 tambah dengan 90 million, you akan dapat 154 million. Eh, sorry. 154,000. Okay. So, yang existing 64,000. Yang proposed uh, propose dapat 90,000 So tambah dua tu akan dapat 154 Thousand Okay So untuk uh, Preferred stock Untuk propose ada tak? Untuk propose tak ada kan? Okay Dia tak propose untuk Issue preferred stock Okay So kat situ Maksudnya kat sini Kita tak perlu lagi kira Kita tak perlu kira Nampak ni kosong kat sini kan Kat propose ni untuk preferred stock However Kita tetap kena masukkan Yang existing Sebab existing ada kan? existing ada iaitu 48,000 ni. Okay, kita kena bawa lah ke sini. Okay, so preferred stock ada jugalah sebab existing ada. Walaupun propose tak ada. Okay, number of common shares pula. Okay, number of common shares ada tak dia propose untuk common shares? Ada kan? Ah, ha, tengok plan 2 tu. Common shares dia nak issue 1 million kan? 50% tu ialah 1 million lah. 1 million of common share at RM25 per share. Ah, okay, rm ringgit per share tu ialah selling price. So, kita nak guna formula mana? Yang ini, kita akan guna formula yang mana? Ada dua formula kan? Number of common shares. Okay, so kita tetap gunakan formula yang sama dengan yang tadi ni. Ha, ni. Ha. Ah, kita tak guna yang kedua sebab dia tak bagi par value. Dia bagi uh, selling price. So, 1 million tadi bahagilah dengan selling price. Tak ada masalah kalau tak ada flotation cost. Kita anggap je lah flotation cost tu kosong. So, 1 million over rm 25 ringgit. So, you will get 40,000. You akan dapat 40,000 kat sini. Okay, so this 40,000 tambah dengan existing ni. 110,000 tambah dengan 40,000. So, you will get 150 thousand of shares. Okay. So, settle lah untuk plan 2 juga. Okay. Okay. Uh, next. Okay. Barulah kita kira EPS. Dah ada semua figure yang kita perlukan dan untuk item-item dalam EPS. Okay. Now, we can uh, calculate the EBIT. sorry, EPS. EPS for plan 1 yang ini EPS plan EPS for plan 1 and also EPS for plan 2 we are using the the same if you look at the formula we using we are using the same formula cuma item je lain-lain sebab interest tadi kita kira dapat lain kan Takkan the plan 1 dengan plan 2 lain so kita masukkan balik EBIT mana dapat 1.5 million ni 1.5 million ni ok 1.5 million ni ialah daripada soalan ni 1.5 million ni ok untuk EPS1 EPS2 kita kita guna we are using the same EBIT ok we are using the same EBIT nampak ni EBIT ni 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 ha ni. Ha ni ibik. Okey kita guna ibit ni. Alright. Ibik ni 1.5 million dalam soalan dia dah bagi. So once dah dapat uh, kita dah masukkan ibit. So kita masukkan semua item lah. Interest berapa? Interest untuk plan 1 tadi kita kira berapa? Kita dapat plan 1 ya. Tengok plan 1. Ha ni kita dapat berapa ni? 164000. So kita masukkan dalam formula tadi. Kita masukkan dalam formula tadi. 164000. Ha ni untuk interest. 40 eh uh, 1 minus tax. Tax 40% ni dalam soalan. Okey 60000 uh, 90000 ni ialah preferred stock dividend. Okey preferred stock dividend yang kita dapat tadi. Ha ni yang kita dapat dalam Uh, dalam step number 3 ni kan untuk plan 1 ni ha ni 90000 ni ha, kita ambilkan total dia ni total preferred stock dividend ni masukkan dalam formula okey masukkan dalam formula okey yang ni 90000 okey sama juga dengan yang common stock ni number of common share ni bahagi dengan number of common share tu so common share kita dapat daripada yang kita calculate tadi ha ni Existing tambah dengan Propose You dapat 135,000 135,000 kat sini Okay 100, 100 So kita dah kira tadi Okay Existing tambah propose Kita akan dapat 135,000 shares Yang ni So kita akan masukkan Dekat formula Okay Kita dapat ni 135,000 Okey, bila kita dah dapat semua item ni, kita kiralah. Okey, untuk EPS kita akan dapat berapa? EPS1. EPS1. Okey, EPS1 1.5 million EBIT minus 164,000 times with 1 minus 40% minus 90,000 preferred stock dividend divided by number of common shares outstanding. 135,000. So, your EBIT for, sorry, your EPS 1 is, EPS for plan 1 is RM, apa, RM5.27. RM5.27. EPS dalam RM eh. Okay, cuba tengok EPS 2. EPS 2 sama juga. Kita guna EB yang sama dalam soalan 1.5 million. Cuma, interest yang kita ambil ni mana? Mana dapat interest ni? interest on bond ni yang kita calculate dalam step number 3 tadi. Okay, yang kita kira tadi existing tambah dengan propose. Existing tambah dengan propose. Untuk interest on bond plan 2 you dapat ni. 154,000. Okay, 154,000. Okay, 154,000 yang ni. Okay, interest on bond. Okay, sekarang ni minus dengan, eh sorry, times times with 1 minus 40% tax. Okay, minus dengan preferred stock dividend, 48,000. 48,000 datang daripada, 48,000 datang daripada ni juga. Existing tambah proposed tadi. Kan? Ni, you dapat ni 48,000. So, masukkan dalam formula tadi. Dan last kali, Okay. Ni dia 48,000 preferred stock. Okay, last kali in, bahagi dengan number of common share outstanding. So, number of common share outstanding, you dapat berapa untuk plan 2 tadi? Existing tambah dengan propose, you akan dapat 150,000 kan? 150,000 ni yang you akan masukkan dekat sini, yang ni. Okay, you akan masuk dekat sini. So dah lengkap semua bolehlah kira berapa EPS for plan tu. 1.5 million EBIT minus dengan interest on bond 154,000 times with 1 minus 40% minus hmm. dengan preferred stock dividend which is 48,000 divided by number of common shares outstanding 150,000. So you will get hmm. your Your answer for EPS 2 will be rm ringgit 6 sen. Settle lah soalan pertama. Kira EPS kan untuk existing uh, structure. <coughs> so, nak, dia akan tanya, okay, yang mana better, yang mana yang kau pilih. Kalau based on your answer, EPS 1, EPS 2, okay, you nak pilih yang mana. So, at EBIT 1.5 million, you tengok yang highlighted in red tu, in red tu. Okay, at EBIT 1.5 million, choose plan 1 because of higher EPS. You tengok, plan 1, EPS plan 1 dan EPS plan 2, yang mana lagi tinggi? Of course lah RM5.27 kan? You kena ingat lah, EPS ni ialah earning per share. Jadi earning ni kita mesti pilih yang banyak earning. Earning ni ialah income. So, kita akan pilih yang lebih tinggi. So, in this case, kita akan pilih RM5.27. Which is EPS for plan 1. Okay <coughs> Alright So kita based on the answer sahaja Kita pilihlah EPS 1 sebab it is higher Itu sahaja Okay sekarang Barulah next step kita nak kira poi Okay saya nak you tengok balik soalan Tengok balik soalan ha, Soalan yang pertama Asking you to calculate EPS for each plan Dah settle Okey, sekarang yang kedua adalah nak kira point. Point of indifference. Okey, which is EBIT yang mana produce EPS plan 1 equal to EPS plan 2. Okey, so remember. Uh, Okey, now nak kira point, point of indifference ni, kita kena pastikan, ingat. E, kita kena pastikan ibit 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 yang dihasilkan tu akan menghasilkan okey ibit yang kita cari tu yang kita dapat tu hmm. mesti menghasilkan EPS for plan 1 equal to EPS sekejap Okey. So, ah uh, poi poi EBIT EBIT yang kita dapat tu, kita kena pastikan menghasilkan EPS plan 1 sama dengan EPS plan 2. Kalau EPS plan 1 dengan EPS plan 2 tak sama, maka itu bukan point. Ingat, ini dia punya rule dia. Ha, ini dia punya rule. Okay, so kita tengok. Kita nak kira ibit kan? Kita nak cari ibit yang boleh menghasilkan EPS1 sama dengan EPS2. So, EPS1 EPS1 ni kita kena pastikan equal to EPS2. EPS 1 must equal to EPS 2. Jadi kita ambil formula EBIT, eh, sorry formula EPS. Okay. Formula EPS ialah EBIT minus dengan interest times with 1 minus tax minus uh, profit, uh, preferred stock dividend divided by number of shares. Okay. So kita ambil semula ni formula ni. Formula ni kan. Okay, ini EPS 1, ini EPS 2. So kita masukkan semua maklumat kecuali EBIT Kenapa kita tak letakkan amount EBIT kat sini Kenapa kita tak letakkan sebarang amount dekat EBIT Sebab kita nak cari EBIT Okay Sebab kita tahu Yang sebelum ni EBIT yang sebelum ni Okay kita tengok EBIT yang sebelum ni ialah uh, 1.5 million kan EBIT yang sebelum ni ialah 1.5 million ni kat sini yang kita calculate ni kat sini ni 1.5 million dia punya ebit tapi adakah dia menghasilkan eps 1 dengan eps 2 yang sama tak kan sebab satu kita dapat RM5.27 sen yang lagi satu tu kita dapat untuk eps 2 kita dapat RM5.6 sen so ini bermakna 1.5 million ni bukan ebit yang kita katakan poi kita nak cari poi jadi kita kena uh, <coughs> kekalkan ebit dengan nama dia ebit <coughs> yang lain semua kita masukkan information ha, kalau you perasan kita masukkan information yang lain ha, kita masukkan uh, interest kan interest tadi interest for interest on bond tadi untuk plan 1 164,000 kenapa 164,000 je saya nak buat um, saya nak memudahkan sebenarnya kita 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 apa kita remove dulu yang kosong tiga kat belakang tetapi nanti jawapan akhir you kena add balik ni nampak ni saya add balik ni ha ni tiga kosong belakang ni jangan lupa okey nanti jawapan you habis salah ni saya nak uh, simplify saja so kita ambil 164000 tu kita letak 164 saja okey itu untuk interest on bond darab dengan 1 okey 1 minus 40% 1 minus 40% ok minus dengan 90000 ni 90000 ni sebenarnya tapi saya tolak 3 30 belakang dulu kan sebab saya nak simplify so minus dengan 90000 divided with number of common share 135000 okey ini maklumat untuk plan 1 kita masukkan pula maklumat untuk plan 2 okey ebit minus dengan interest on bond 150000 uh, 140 uh, sorry 154000 kita ambil 100, uh, 154 je. Okey. Darab dengan 1 minus 40% minus dengan 48,000. Okey. Ingat eh saya letak 48 ni sebab saya nak simplify je. Okey. Tiga kosong. Tiga kosong kat belakang tu kita remove untuk sementara saja Untuk memudahkan you takut banyak sangat kosong ter, ter uh, takut tersilap tekan kalkulator. Tapi jangan lupa yang you dah tolak 3 kosong, you kena tambah balik kat sini ni. ha, nampak ni 3 kosong ni, nak tambah balik kat jawapan akhir. So, 48,000 divided by number of share, 150,000. Okay, number of shares. So, sekarang ni, you darab lah buat proses macam biasa. Ni macam persamaan quadratic eh. Dah belajar kan quadratic equation. So, yang ni you ambil. Yang dalam kurungan ni you darab dulu you darab dulu ini adalah um, operasi matematik jangan kata tak tahu pula ni mana dapat ni mana dapat ni ini kan uh, yang ni kita settlekan dulu dalam kurungan Okey, macam teks tu kita boleh settlekan 1 minus uh, 0.4 akan dapat 0.6 kan so ni lah 0.6 ni 0.6 darab dengan ebit dapatlah 0.6 ebit lepas tu mana dapat ni yang ini ni ialah hasil 0.6 darab dengan 164,000. Okay, and then 90,000 ni still sama lah. Okay, yang ni pun sama juga. Kita darabkan dulu antara kurungan dengan kurungan. Tapi saya tekan dulu yang dalam kurungan. Baru kita darab. Okay, so bila dah macam ni kita darab silang. Yang ni. Yang bawah ni kita naik ke atas. Yang ni kita naikkan ke atas kat sini tak perlu saya tunjuk secara detail kot. ni operasi matematik saja saya nak ceritanya. Daripada sini, tujuan you adalah untuk cari ebit berapa. Last kali you kena cari ebit kan? Ni. You akan dapat ebit ialah 1 million. Okey, ebit you akan jadi Ni. Ebit you akan jadi 1 million 34000 ringgit itulah jawapan you ni. Ibit. Tetapi adakah dia poi? Ha, nak mengesahkan dia poi ataupun tidak, kita kena kira balik EPS 1, EPS 2. Ha, menggunakan ibit yang baru ni. Tadi kita nak kira ibit kan? Sebab itulah kita biarkan ibit tu kekal sebagai ibit dalam formula ni. Okay, once kita dah dapat ibit, what you have to do is You kena kenal pasti sama ada ibit ni betul ke dia poi. Nak tahu dia betul ke tidak, you kena test. ah ha, masukkan balik yang ni. Dalam formula ni kan, you masukkan balik ni. Ha, ni. Ha, you letak ibit. Yang ni pun you letak ibit. Dan masukkan interest on bond, ah uh, tax rate, preferred stock dividend, number of share. Ikutlah plan one masuk yang plan one punya. ah uh, plan two masukkanlah item plan two. Uh, okay. Okay. So you tengok kat sini You try calculate ah uh, Kat sini saya tak boleh tunjuk calculation sangat Sebab dah appear jawapan kan So you try recalculate balik You tengok dapat sama tak EPS 1 ni kalau tengok kat sini You dapat RM3.20 EPS 2 pun you dapat RM3.20 Bila sama Maksudnya itu adalah POI EBIT tu adalah POI Sebab menghasilkan EPS 1 EPS 2 sama Okay dia kata uh, At EBIT equal to 1,034,000 million ringgit. The earnings per share for both plans are same. Are the same. Okay. So at EBIT uh, 1 million ringgit. This company would indifferent. Would indifferent between choosing plan 1 or plan 2. To raise 2 million. Maksudnya kalau mencapai point ni. Eh, ya jadi company tak kisah pun nak pilih plan 1 ke plan 2. okay? sebab dia dua-dua pun membawa kepada objektif yang sama. Ok yang ni mencabar sikit eh. Sebab you kena draw tapi sebenarnya tak mencabar, tapi sebab saya gunakan stick ni agak susahlah saya nak tunjukkan. Cuma saya nak bagi tahu you nak draw ni you kena tunjukkan dulu yang pentingnya kena kira tunjukkan point ni. Ha ni point ni. Kenapa saya kata POI? Sebab dia bersilang. Nampak? Dia bersilang. Plan 1 dengan plan 2 tu sama. EBIT dia. Sorry. EPS dia sama ni. Ni EPS ni. Nampak ni? Uh, you punya Hold on. Okay. You punya Y exist you EBIT. X exist you Eh ni X exist eh. X exist you EBIT. Y exist you EPS. Okay, so EPS RM3.20 tu nampak dia bersilang kat sini kan? Dia bersilang kat sini. So, itu adalah point. Okay, kena, okay. yang lain tu you boleh tunjuk, you boleh tunjukkan juga bila dia dah bersilang. Okay, pada, ini bersilang pada ni. RM1,034,000. Okay, you tunjuk satu lagi. Kita ada dua EBIT kan? EBIT dalam soalan dia bagi RM1.5 million. So, you tunjuk. Bila RM1.5 million, dia akan menghasilkan untuk plan 2 okey untuk plan 2 you dapat berapa untuk plan 2 you dapat RM5.6 kan ha nampak untuk plan 1 okey kita tengok plan 1 plan 1 you ada dapat berapa RM5.27 ha itu bila ebit 1.5 million boleh? Okay. So you uh, in conclusion you boleh cakap for Ebit more than 1,34000. Okay, choose plan 1. Yang mana uh, Ebit more than 1. 1.34 sorry, 1 million 34000 ni. Ni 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 you tengok sini eh. Ni kan, ni 1 million RM1,034,000 RM1,034,000 Kalau dia Lebih daripada RM1,034,000 Kau tengok kau loret Loret, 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 loret kat atas ha, Jumpa yang mana Yang paling tinggi Plan 1 kan So that's why lah kau pilih plan 1 Okay Itu kalau more than 1.34 million Tapi kalau less than 1.34 million ha, Kalau less macam mana Kalau less Ni more Okay less ni kurang ke bawah lah kan Ni di ha, dikeburang ke bawah ke sini Kalau less Kau tengok less Ah ha, less Kalau less Kalau less Kalau less you tengok eh You akan pilih plan mana less you akan pilih plan 2 plan 2 lagi tinggi ni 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 less ni less you tengok yang mana lagi tinggi macam ni ni you tengok garisan ni ha ni kat sini kalau less yang hijau ni less tau. Kalau less, ok yang ni ni P1 tau. Ini P2. Ah ha, kau tengok yang garis hijau tu less. Kau tengok dekat garis hijau tu yang mana lagi tinggi? Garisan mana yang lagi tinggi? Ha, dekat dekat kalau less than 1.034 million. ok yang mana lagi tinggi? P2 kan? Ah ha, ni garisan ni yang paling tinggi. Tapi kalau more than 1.034 million, yang mana lagi tinggi? P1 ke P2? Ni kan? P1 kan? Ha, that's why yang untuk more than 1.34 million, kita choose plan 1. Tapi kalau less, kita choose plan 2. Kalau less than 1.034 million, kita choose plan 2. Okay. Saya harap you boleh hadam lah yang ni. Cuma nak draw ni jangan lupa draw ni paling penting sekali kan. Kalau disebut dia sketch je, yang penting sekali, you buat je. Um, jap. Yang penting ialah you buat titik bersilang dulu, tu. you buat garisan bersilang dahulu untuk memudahkan you. Ah, you buat garisan bersilang. Allah. Okey, macam ni. Um, you nak you nak tunjukkan point dulu. You kena tunjukkan point yang penting dulu. So bila you dah buat dah paksi X, paksi Y kan you dah. Ini EB, ini EPS kan. Tapi yang mula-mula dulu you buat dulu garisan bersilang. Macam tak jadi lagi ni. Ha, you buat lebih kurang macam ni lah. So, nanti you letakkan kat sini. Ha, yang bersilang ni kan. Hmm. Yang ni mesti punya EPS. EPS point tu, berapa. Yang ini adalah you punya EBIT berapa. Jadi, you tak perlu pening-pening. You buat dulu bersilang, lepas tu you baru tulis amount. Kalau kat sini, 1.034 million. Ini adalah yang kat sini ialah RM3.20 tadi. So kita nak tahu ni point ni. Ah uh, point ni nak tunjuk point ni. Saya tak sure lah kalau dah kira online sekarang ni dia minta you draw ke tidak tapi um I'm afraid kalau ada soalan yang ah uh, minta you choose the right ah uh, chart. Ah uh, kalau you tak faham betul-betul chart ni You akan choose the wrong chart lah takut dia bagi pilihan kat you kan Carta mana yang apa um graf mana yang betul ah uh, untuk pilih okay itu sahaja saya rasa okay itu sahaja cuma dalam buku ada exercise untuk you buat, okay, you boleh try buat supaya you lebih faham cuma ah uh, kalau you tengok soalan ni kan ah uh, saya nak bagi tahu you you tengok Bayu Incorporation has a capital structure comprised of 5,000 ringgit of debt with annual interest of 8% and 800,000 common stock par value 10 ringgit per share. Jadi capital structure ni ialah existing capital structure. Kalau you perasan existing capital structure ni dia hanya ada dua sahaja. Dia ada debt dengan common stock. Tak ada masalah. Dia tak ada preferred stock. Tak ada masalah ya. Eh? Okay. So, dia kata the company has secured a new project that requires an additional capital of 1 million ringgit to finance the project. So ini adalah amount yang dia kena raise. Kan? Yang diperlukan. So dia bagi ada dua option. Option 1, option 2. Option 1, option 2 ni macam plan 1, plan 2 lah. Untuk plan 1 dia kata dia nak issue 10% bond with par value of 1000. Okay. 10%. Jadi maksudnya dia nak dia nak dapatkan 1 million ni 100% menggunakan bond. Okey. Jadi bila you nak kira nanti, you ambil je, you nak kira apa? Interest on bond kan? You ambil je 10% ni darab dengan 1 million. Ada student tanya, kena darab dengan par value ke? Tak perlu. Saya bagi tahu siap-siap, tak perlu ya. Eh? Sebab ni hanya information dia nak suruh you keliru je. Kita tahu dah par value tu 1000. Kita tak perlu darab dengan 1000 sebab dekat sini kita dah tahu value dia 1 million. Melainkan dia bagi bond dalam unit Kalau dia bagi dalam unit Yes you kena times dengan par value Tapi in this case kita dah tahu dah Berapa yang kita nak raise 1 million kan So 10% darat dengan 1 million sahaja Boleh? Itu untuk option 1 Untuk option 2 Dia hanya issue common stock sahaja Haa ah, maksudnya 1 million Yang you nak raise ni Melalui common stock So macam mana nak kira number of common stock Ingat lagi formula Okay, formula ada dua kan. Number of, untuk kira number of common stock ada dua formula. Satu, kita menggunakan value of common stock divided by selling price minus flotation cost. Yang kedua ialah value of common stock divided by par value. In this case, dia bagi apa? Dia bagi par value kan? Ha, ni aku bagi jawapan terus-terus ni. Jangan pula kau keliru, confuse bagai. Okay, par value dia dah bagi dah. RM22. What you have to do? Nak kira dia, 1 million bahagi hmm. je lah dengan 22 ringgit. Boleh? You akan dapat lah NOS berapa untuk option 1. Ini you akan dapat interest on bond. Boleh? Tapi ini jangan lupa ini hanyalah untuk propose. You kena tambah dengan existing ni. Jangan lupa tambah dengan existing. Haa, student selalulah. Dia dah dia dah sedap-sedap kira yang option 1 option 2 dia lupa nak tambah existing. So always look at the step. Sebab tu saya buat steps. Okay. Dan soalan, okay, dia bagi corporate tax. Okay, corporate tax ni kita nak kira nanti lah. Nak kira EPS lah, 28% ni. Okay, so you tengok soalan eh. Soalan ni dia start dengan calculate EPS, okay. Earning before interest and tax. EBIT and the earnings per share EPS at the point of indifferent. Ha. Awal-awal lagi dia suruh kira poi So tak ada masalah Jangan pula kata Oh macam mana nak buat ni Tadi poi ni dah step nombor berapa Baru kira poi kan Sekarang ni awal-awal uh, lagi dah minta poi Tak ada masalah Okay You boleh kira Alright Dan soalan kedua Barulah dia bagi EBIT kan Dia bagi EBIT 500,000 EBIT 300,000 Maksudnya you kena kira Kat sini you kena kira Uh, EPS untuk Option 1 uh, berapa Kalau EBIT dia RM500,000 EPS untuk Option 2 berapa uh, Lepas tu kira pula untuk Kalau EBIT RM300,000 uh, Berapa EPS 1, berapa EPS 2 Okay Alright, last kali baru kira graph So soalan ni dia tak semestinya Dia bagi dulu EBIT Suruh you kira baru you, you kira POI, you cari POI tak dia boleh juga suruh you terus cari point. Baru dia bagi figure lain. Dia bagi EBIT yang lain. Amount lain. Untuk you kira EPS 1, EPS 2. So it doesn't matter. Okay. Saya harap you jelas lah ni. Kalau if you have any other further question. Okay. We can discuss in the WhatsApp group lah. Through other uh, medium. Okay. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.